Sempena Hari Kanak-kanak Sedunia November ini, TVS membawakan pelbagai rancangan kartun untuk tontonan adik-adik semua. Boboiboy Galaxy setiap hari Isnin hingga Jumaat, 5:30 petang. Puji besar laga! The Amazing Awang Kenip setiap Isnin dan Selasa, 10:45 pagi. Awang, nampak awak sikit. Kurang adab. Ha, cuba rasa ini. Cuba. Time Traveler Look setiap Rabu dan Kamis, 10:45 pagi. When did you take that? Thanks for everything, kid. Dan Charizard, 1001 Night, The Untold Stories setiap Sabtu dan Ahad, 10:15 pagi. Go on board and swap the real one for this imitation. Your enemies will be at the mercy of the storm barrier. Very clever indeed. Selamat menyambut Hari Kanak-kanak Sedunia.